Kita loading barang dalam pukul 2.30 kita akan bergerak lah. 2.30 kita bergerak, insyaAllah 3 jam kita sampai. So ahli-ahli kita tengah standby mata. Yang dah ada dalam ni memang nampak mata macam selaka tu. Sekian daripada saya. Pusha balik kat dalam kan, siapa? Kat dalam Silap lah wai. Dah sampai belum? Apa dia? Gentuk. Dah sampai belum? Weh, muka kau tercahaya ke? Kau dah dosa eh. Mana sekolah kena lebih. Okay, bye bye bye. Tak gigi tengok. Eh, cakap lah. Yo, sini ke? Dah mana? Alu tu. Driver kita Nepali. Inilah pekerja bukan pekerja. He's staring at our Aberdeen heart, London eyes, Glasgow bones. She's whistling the catacombs, a paradox. Statue in a marble block. He's in love with the girl that time forgot. She just shuts her ears. She's falling too far with salt in her scars. Won't let it taste her tears. She's falling too far. The girl that time forgot. Alhamdulillah dah sampai. Kita payah pagi-pagi. Kan kita tak boleh nak masuk sebab tak check-in lagi. So kita enjoy kat sini dulu. Betul. Sampai. So kita enjoy. Sana tu pangku. Oh. Macam anjing laut. He's in love with the statue in a marble block. He's in love with the girl that time forgot. She just shuts her ears. She's falling too far with salt in her scars. Won't let it taste her tears. She's falling too far with salt in her scars. Won't
Tak ah, ambil ah. Dia kata, "Tak, jangan semua aku nak bawa pergi pasar." Okay. Nice, nice, nice. Bye. Yang menjelma.